Anugerah Bintang Pemilih 2019. Ya, betul. Dan saya banyak berlakon. Saya banyak berlakon yang membuat persembahan. Drama? Drama yang saya rasa drama yang baru-baru ni yang agak dalam drama Sweet Dreams. Sweet Dreams. Dan saya suka berlakon tu Ben Amir. Suka berlakon je. Tempat dan tarikh lahir nak Al-Amira ke? Awak lah awak. Saya ke? Okay. Tempat saya dilahirkan, saya lahir di Hulu Langat. Hulu Langat. Saya orang Selangor. Saya lahir pada 1 Bulan 8 1967. Sekarang umur saya 52 tahun. Okay. Ingatkan 42 tadi. Terima kasih. Sekarang saya berkhidmat di Jalan Raja Laut, Jabatan Berkadan. Saya berkhidmat hampir 33 tahun sama dengan teman-teman adik. Kami sama-sama masuk. Lepas tu dia pindah ke cawangan lain dan saya masih lagi di Jalan Raja Laut. Makanan dan kegemaran saya, saya tak berapa suka sangat nak makan nasi. Tapi bolehlah saya suka makan nasi sebab saya tak tahu kenapa saya tak suka. Memang tak suka makan nasi? Tak suka. Saya lebih suka kepada mihun ke, sup-sup ke, macam gitu. Okey. Sebab tu kot saya nampak macam 42 tahun. Bagus. Kegemaran? Kegemaran. Hobi. Kegemaran.